Malaysia. Welcome to Sevilla. Bienvenido a Sevilla. This one definitely not for sharing. Nanti kalau tengok Champions League, dapatlah rasa cakap, I was here. Apa kata kita rehatkan mata sebentar sebelum kita pusing-pusing mandar Marseille. Salute to the French people, forgive us baguette. Rupanya bukan bulan saja ditutup awan, matahari pun ditutup awan. Okay, love from Marseille. Bye bye. Di hadapan Hard Rock Cafe Seville. Tak lengkap kalau datang ke Morocco tak naik kamera. Kita bukan nak naik lift, kita nak naik tangga. Spaghetti with mussels. Wow. Welcome to Rome. Itu dia, Colosseum. Ini ada hotel 3 bintang di Milan. 3 dalam 1. Myself, Gondola and Hard Rock Cafe. Wow, tersergam indah San Siro. Kita jalan ikut arah angin, jumpalah tempat ni. Thank you Malaysia. What's that? Oh, say thank you Malaysia. Oh, terima kasih. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Sama-sama. AC Milan was the first team playing here in San Siro. It started in 1926 when the stadium was built. Sekarang ni hampir pukul 5 petang di Zurich. Sudah Arab Venice Shopping Done. So, back to buka, tengok apa produk di dalamnya. Ini tengah posing maut ni. Ni ada Spanish stamp. Dah beli tiket, sekarang ni nak buat tour stadium. Tengok apa yang ada di dalam. Udang masak spicy sauce. Udang dengan spicy sauce ikan nasi. Memang sesuai dengan tema kita untuk masa ni. Siri, aku dan Ultraman. Just lepak, let the time pass. Makan. Sekarang ni kita nak feed the bird. Okay, come to the master. Tengok. Terbaik dari Venice. Minum.